Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan muslimin, muslimat, para pendengar yang sentiasa setia dengan siri amalan harian. Hari ini kita masuk untuk bahagian yang ketiga insya-Allah bagi solat sunat duha. Apa khabar semua hari ini tuan-tuan sekalian? Semoga dalam keadaan sihat walafiat insya-Allah, mudah-mudahan. Syukur kepada Allah kita masih lagi dapat bertemu pada hari ini dalam program siri amalan harian kita. Syukur masih lagi diberikan peluang dan ruang. Walaupun kita masih lagi dalam tempoh PKPB di Terengganu, tetapi majlis ilmu secara online, secara... Tuan-tuan boleh dengar ke suara saya sekarang? Kita masih lagi dapat laksanakan walaupun dalam tempoh PKPB di Terengganu ini, kita dapat laksanakan secara atas talian, secara live, secara langsung di Facebook, di page Masjid Al-Muqtafi Billah Shah. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat yang Allah beri kepada kita semua. Tuan-tuan, boleh saya dapatkan terlebih dahulu bagaimanakah keadaan kualiti audio dan juga video di tempat anda? Adakah anda mendengar suara saya dengan baik, video dengan jelas dan sebagainya? Sebelum kita meneruskan, dan tuan-tuan silakan share terlebih dahulu kita punya live pada hari ini. Semoga ramai lagi mendapat manfaat bersama insya-Allah. Silakan tekan butang share dan jangan lupa untuk terus like di page Masjid Al-Muqtafi Billah Shah untuk anda mengetahui pelbagai program yang telah dirancang dan disusun oleh pihak Masjid Al-Muqtafi Billah Shah. Walaupun secara atas talian sekalipun, insya-Allah tuan-tuan akan mendapatkan maklumat tersebut. Dan jangan lupa juga untuk subscribe di channel YouTube kami di TV MMBS. Type sahaja TV MMBS dan teruskan tekan butang subscribe dan like kami punya video. Dan kami punya Instagram mambs.kt. Silakan tuan-tuan share terlebih dahulu video kita. Semoga ramai akan mendapat manfaat bersama insya-Allah. Okey, baik, kita akan teruskan pada hari ini berkait dengan solat sunat duha pada hari ini bahagian yang ketiga. Kita cuba untuk memahami kita punya solat tuan-tuan sekalian, siri amalan harian, fahami bacaan dalam solat, dan kita fokus untuk hari ini bahagian yang ketiga solat sunat duha. Kita sambung pada minggu yang lalu yang telah kita berhenti pada surah Asy-Syams. Yang ini kita nak ambil surah pilihan selepas mana kita membaca Al-Fatihah dalam solat duha kita ini, iaitu surah Asy-Syams wasyamsi wadduhaha. Dan minggu yang lalu kita telah membaca dua ayat dan kita memahami dua ayat tersebut, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Dan hari ini kita sambung insya-Allah pada ayat yang ketiga, ayat yang keempat, 5, 6 dan 7 insya-Allah pada hari ini. Baik, terlebih dahulu kita membaca bersama-sama insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Alhamdulillah, kita selesai pada ayat yang ketiga, 4, 5, 6 dan 7 dalam surah Asy-Syams. Minggu yang lalu kita berbicara mengenai dua ayat yang terawal, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Telah saya sebut Allah mulakan dengan huruf waw, yakni wawul qasam disebut, iaitulah waw sumpah. Allah bersumpah terhadap makhluknya. Diceritakan para ulama menyebut kenapa Allah bersumpah dengan makhluk, kerana adanya kelebihan-kelebihan tertentu Allah ingin sampaikan kepada kita semua. Bukan bermaksud Allah
perlukan kepada makhluk, tidak, tapi nak beritahu adanya mesej-mesej yang penting bila mana Allah bersumpah atas nama makhluknya. Kita dah sebut pada minggu lalu, wasyamsi, Allah bersumpah dengan matahari, wasyamsi waduhaha, dan juga dengan waktu duha, yang sesuai untuk kita baca dalam solat duha kita ini, muslimin muslimat sekalian. Wal qamari idza talaha, begitu juga Allah bersumpah demi bulan apabila mengiringinya. Allah bersumpah dengan bulan, dengan matahari, kemudian dengan waktu duha, kemudian dengan bulan. Hari ini apa lagi Allah nak bersumpah terhadap makhluknya? Allah menyebut lagi, tuan-tuan sekalian, kita sambung, wan nahari idza jallaha. Apakah maksud wan nahari idza jallaha? Wan nahar, dan demi siang. An-nahar maksudnya siang. Wan nahari, demi siang. Idza jallaha, apabila menampakkannya. Kemudian wal laili idza yaghshaha, demi malam. Jadi di sini kita dapat belajar bahasa Arab sekaligus. An-nahar itu siang, al-lail maknanya malam. Siang dan juga malam. Fil laili wan nahar, pada waktu malam dan juga pada waktu siang. Jadi siang adalah an-nahar, al-lail maknanya malam. Tuan-tuan sebut lagi, demi malam, wal laili idza yaghshaha, demi malam apabila menutupnya. Baik, dua ayat ini Allah bersumpah dengan dua makhluknya, iaitulah siang dan juga malam. Yang mana siang itu kata Allah bila mana menampakkannya, yakni terang benderang siang itu. Dan demi malam apabila menutupkannya, yakni malam itu menutup segala suasana yang kita lihat pada siang hari, segala kecerahan, menutup yang menyebabkan dunia seluruh alam menjadi gelap. Itu adalah malam. Baik, kita lihat untuk memahami makna ini, tuan-tuan sekalian, Allah bersumpah dengan menyebutkan pula waktu siang, yakni apabila menampakkan dirinya, maknanya apabila siang itu cerah, yakni siang itu akan membawa suasana yang terang dan menyingkapkan tirai kegelapan malam, yakni menutup kegelapan malam itu, yang mana malam itu gelap, dia membuka. Maksudnya di sini kalau malam itu gelap, hadirnya waktu siang ini dia membawa suasana yang terang dan menyingkapkan tirai kegelapan malam dengan cahaya siang. Yakni cahaya siang itulah akan menyebabkan dunia ini cerah, terang benderang, menutup segala kegelapan malam. Itu yang disebut Allah bersumpah dengan siang. Kemudian disebut lagi Allah bersumpah dengan matahari. Dengan malam. Wal laili idza yaghshaha, kemudian bersumpah dengan waktu malam apabila suasana gelapnya yang hitam itu menutup tirainya di permukaan alam. Maka suasana siang itu tugasnya menyingkapkan tudung dengan menyorokkan kemakmuran ke seluruh alam, dan suasana malam pula bertugas menutupinya kembali. Maka maknanya di sini siang adalah untuk memberikan alam ini dalam keadaan terang benderang, malam menutup terang itu kepada kegelapan. Dan siang ini jugalah yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah yang lain adalah waktu untuk manusia mencari rezeki. Siang adalah waktu untuk manusia bekerja. Siang adalah waktu untuk manusia mencari nafkah bagi menunaikan tanggungjawab. Sementara malam ini adalah waktu untuk manusia berehat, tidur dan mencari peluang untuk bermunajat, beribadat pada Allah pada waktu malam hari. Bukan kata siang tak beribadat, kita bekerja pun beribadat, tuan-tuan. Cumanya waktu malam ini adalah waktu untuk kita berehat, waktu untuk kita bermunajat pada Allah, yakni di akhir malam itu, di 2/3 malam itu, waktu untuk kita merayu, merintih, masuk beribadat di sini adalah untuk kita menyendirikan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu pentingnya disebut wan nahar, pentingnya juga disebut al-lail, kerana di sana adanya di sebalik waktu ini adanya perkara-perkara penting yang perlu untuk kita laksanakan. Jadi Allah bersumpah dengan waktu siang dan Allah juga bersumpah dengan waktu malam. Demi siang
dan juga demi malam. Baik, selesai untuk ayat yang ketiga dan juga ayat yang keempat. Baik, kemudian tuan-tuan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah bersumpah lagi dengan ayatnya was-samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Demi as-sama'. Apa as-sama'? As-sama' maknanya langit. Wa ma banaha, dan yakni demi langit serta Tuhan yang membinakannya. Banaha, yakni membina bangunannya. Kemudian disebut lagi wal ardi wa ma tahaha, demi bumi. Wa ma, serta yakni Tuhan yang menghamparkannya. Hampar bumi. Okey, langit Tuhan sebut membina bangunannya. Subhanallah. Kemudian ayat yang ketujuh wa nafsin wa ma sawaha, dan demi jiwa, nafsu, nafsun, jiwa, demi jiwa serta Tuhan sawaha, yang menyempurnakannya, yakni yang menjadikan jiwa itu adalah terbaik dari sudut ciptaannya. Baik, kita lihat di sini tuan-tuan muslimin muslimat, para pendengar yang dikasihi oleh Allah, bila mana Allah Ta'ala menyebut was-samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha, maknanya di sini adalah Allah bersumpah dengan langit. Satu. Kemudian Allah bersumpah juga dengan bumi, dan Allah juga bersumpah dengan jiwa. Semua ini makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah bersumpah dengan langit yang amat kukuh bangunannya, yang mana ciptaan Allah, kekuasaan Allah yang menjadikan langit. Bangunan langit ini tanpa adanya tiang. Langit tidak ada tiang. Kalau kita lihat, tengok, kita mendongak ke langit, tuan-tuan, subhanallah, masya Allah, hebat ciptaan Tuhan. Tanpa sebatang tiang, langit kukuh. Langit tidak hempak kepada kita. Langit tidak jatuh, tuan-tuan sekalian. Kerana kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disebut lagi lafaz ma. Ada pada 3 ayat ini was-samaa'i wa ma wal ardi wa ma wa nafsin wa ma. Disebut di sini tuan-tuan lafaz ma dalam bahasa Arab ini adalah merupakan isim mausul. Okey, yang dimaknakan, isim mausul di sini yang dimaksudkan ataupun dimaknakan dengan man. Man dalam bahasa Arab bermaksud siapa. Yakni siapa di sini merujuk kepada Tuhan. Yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakni Allah bersumpah dengan nama langit dan nama Tuhan. Serta sekalian alam yang menciptakan langit tersebut. Seterusnya dengan nama bumi serta Tuhan yang menghamparkannya, sehingga bumi itu sesuai menjadi tempat kediaman manusia dan juga haiwan. Baik, tadi disebut langit dan nama Tuhan, yang mana dia seru sekalian alam yang menciptakan langit tersebut. Yang ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan langit tanpa tiang. Kehebatan Allah Subhanahu wa taala disebut ma di situ adalah isim mausul yang menunjukkan man bermaksud siapa, iaitulah Tuhan, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan disebut bumi itulah tempat yang mana Tuhan yang menghamparkannya, sehinggalah bumi tersebut sesuai untuk dijadikan tempat kediaman manusia, tempat kediaman haiwan, dan tempat tersebut mudah untuk dijadikan sawah dan juga ladang, dan juga tempat untuk manusia itu mencari rezeki di atas muka bumi ini. Maka kita berada di atas muka bumi ini bukannya sia-sia Allah jadikan, Allah hamparkan bumi ini tuan-tuan, adalah untuk kita mencari rezeki. Apa yang telah Allah sediakan kepada kita, semacam-macam makhluk yang lain Allah ciptakan atas muka bumi ini untuk kita mencari rezeki, untuk kita bekerja, untuk kita berusaha. Walaupun bentuk muka bumi tersebut adalah berbentuk sfera. Ada pun yang disebut sebagai flat, itu kita tak mau bincang di sini. Nah, di situ walaupun bumi itu berbentuk apa sekalipun, yakni Allah menghamparkannya untuk kita semua dalam mencari rezeki kita ini tuan-tuan. Baik. Kemudian disebut lagi
Dan dengan nama jiwa manusia, wa nafsin wa ma sawaha. Allah bersumpah juga demi jiwa manusia, nafs. Okey, dengan jiwa manusia serta Tuhan, wa ma sawaha, dan Tuhan yang menciptakannya dan menjadikannya dengan cukup indah. Yakni Allah jadikan kita semua ini dalam keadaan yang paling terbaik, yang sempurna ciptaannya. Seperti mana firman Allah dalam surah yang lain, Allah menyebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami telah ciptakan manusia itu adalah sebaik-baik kejadian. Dalam keadaan pelbagai rupa sekalipun itulah sebaik-baik kejadian. Dalam keadaan berbeza warna kulit sekalipun itulah sebaik-baik kejadian. Dalam keadaan manusia itu berbeza latar belakang sekalipun, ada kaya, miskin dan sebagainya, itulah sebaik-baik kejadian. Allah bersumpah dengan nama jiwa, wa nafsin wa ma sawaha. Allah bersumpah dengan nama jiwa yang mana Allah jadikan, Allah menciptakan dengan cukup indah. Dan jiwa tersebut dijadikan mempunyai persediaan untuk meningkat ke arah menjadi manusia yang sempurna pada perangai dan budi pekertinya. Di samping sempurna pula anggota badannya, kekuatannya lahir dan batin. Allah jadikan kita ni semua tuan-tuan sekalian, jiwa, yakni manusia, kita ini adalah orang yang makhluk yang sangat hebat sebenarnya. Yang mana Allah jadikan kita ini makhluk yang hebat, yang mempunyai persediaan untuk menjadi manusia ke arah yang lebih sempurna dari sudut perangai kita, akhlak kita dan juga budi pekerti. Di samping kesempurnaan anggota badan, adanya telinga, adanya mulut, adanya hidung, adanya mata dan sebagainya, lagi sempurna manusia itu bila mana akhlaknya akhlak yang baik, akhlak yang terpuji, yang ini disebut sebagai akhlak mahmudah. Bukannya akhlak mazmumah. Manusia diciptakan sebaik-baik dah. Lagi baik bila mana dihiasi dengan akhlak ataupun perangai ataupun budi pekerti. Orang seperti mana orang-orang yang baik. Kita nak jadi orang yang soleh, tuan-tuan. Allah jadikan kita sebaik kejadian. Allah jadikan kita ni orang yang hebat sebenarnya. Jadi kita hiaslah diri kita ini dengan budi pekerti akhlak kita, akhlak yang baik. Akhlak seperti mana akhlak baginda Nabi SAW. Adapun kemuncak kesempurnaan manusia ini kemuncak. Allah Taala dah jadi kita ni terbaik. Adanya telinga, adanya mata, adanya hidung. Anggota fizikal kita, badan kita baik. Tambah lagi dengan akhlak yang baik. Memang kita orang yang baik. Tetapi kemuncak kesempurnaan bagi manusia itu adalah bila mana dikurniakan akal kepada manusia bagi membezakan antara perkara yang baik dan juga perkara yang buruk. Sempurna lagi manusia itu bila mana dia menggunakan akalnya untuk perkara kebaikan, yang mana dia boleh membezakan kalau perkara buruk dia tidak akan melakukan. Ini kesempurnaan seseorang yang bergelar sebagai manusia. Mana yang dikatakan takwa dan mana pula yang dikatakan jahat ataupun derhaka, akal inilah yang akan membezakan. Dan akal inilah merupakan kesempurnaan yang kemuncak bagi manusia atas ciptaan manusia itu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sini tuan-tuan sekalian, kita berhenti di sini dahulu untuk hari ini. Apa yang boleh kita simpulkan? Maka di sini Allah bersumpah dengan beberapa lagi makhluknya. Selain dari apa yang kita sebut pada minggu yang lalu, Allah bersumpah pada hari ini kita membaca ayat dengan waktu siang, demi waktu malam, demi langit, demi bumi dan juga demi nafs, yakni demi jiwa. Yang mana semua ini adanya perkara-perkara penting yang ingin Allah sampaikan kepada kita semua, tuan-tuan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah. Kalau kita baca tadi wan nahar, demi waktu siang adalah waktu untuk kita mencari rezeki, untuk kita melaksanakan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama ada kita ini ketua rumah, sama ada kita suami ataupun seorang ayah, itulah tanggungjawab kita. Ataupun kita ibu sekalipun,
Waktu siang itulah untuk kita tunaikan tanggungjawab kita sebagai seorang anak kepada ibu kita Dan disebut demi malam adalah waktu untuk kita berehat, waktu untuk kita berada bersama-sama dengan keluarga dan juga waktu untuk kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala di 23 malam. Itulah waktu yang terbaik kita bersendirian, bermunajat, merintih, merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Disebut lagi dengan langit demi langit. Dan ini nak menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mampu membina, menjadikan langit itu kukuh sekukuhnya tanpa adanya sebatang tiang. Langit tidak menghempap kita, nak beritahu hebat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan disebut lagi demi bumi. Dan bumi itu Allah menghamparkannya sehingga adanya kediaman ataupun dijadikan tempat tinggal manusia dan juga haiwan di atas muka bumi ini. Juga nak membuktikan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan demi jiwa, yang mana Allah beritahu kejadian jiwa manusia itu adalah yang terbaik ciptaannya. Yang mana jiwa manusia ini lagi baik, lagi sempurna bila mana dihiasi dengan akhlak terpuji, akhlak yang bagus, akhlak yang mahmudah. Dan kesempurnaan manusia itu kemuncaknya adalah pada akal. Kalau manusia bijak menggunakan akalnya, maka dia adalah orang yang sempurna, ciptaan yang dia menggunakan nikmat itu, menjadikan apa yang Allah beri kepadanya, tahap kesempurnaan nikmat. Dia menggunakan kesempurnaan nikmat yang Allah berikan kepadanya dengan menggunakan akal sebaik-baiknya. Dan akal ini adalah untuk membezakan apa perkara yang baik, apa perkara yang buruk, dan juga untuk membezakan yang mana takwa dan mana yang mana jahat ataupun yang mana derhaka. Akal inilah yang memandu manusia sama ada ke lembah kebinasaan ataupun ke lembah ketakwaan. Kita berhenti di sini dulu tuan-tuan sekalian. Para pendengar, insya-Allah kita sambung pada minggu hadapan pada ayat yang berikutnya dalam surah Asy-Syams. Mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kita semua hari ini, insya-Allah. Teruskan istiqamah, teruskan bersemangat untuk kita melakukan ibadat kepada Allah. Semoga solat sunat duha yang kita belajar ini menjadikan amalan seharian kita, insya-Allah, bagi membuktikan sayang kita kepada Rasulullah dengan kita melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Antara sunnahnya adalah mendirikan solat sunat duha ini, insya-Allah. Wallahu taala alam. Jumpa lagi pada masa yang akan datang. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.